Quick. Stay there. Start. Ini pakai apa? Defend. Tak boleh buka. Nanti attack to defend around. Itu speed off. Okay lah. Sempat tak? Tak sempat nak tukar. Yang ni attacker. Yang ni alamak. Ready, go! Kita pergi dengan speed. Eh. Lagi tak? Lagi tak? Lagi tak? Dia kena cepat. Yang tu. Okey. Okey, dah besar, cantik. Dia pun 6. Okey, semua dekat kat bawah. So kita masukkan. Okey. Cantik. Oh, dah sampai dah dia. Tak. Cepat. Okay, dah 8. Mana lagi? Okay. Siapa datang dekat situ? Tu eh. Tu. Weh, lajunya dia. Oh, dekat. Oh, hilang lah suara. Sekejap, bagi settle ni sekejap. Hei. Dia lagi tak? Oh, cepat. Dia dah ambilkan tu. Dia kena kembali. Mana suara lagu ni? Okay. Suara dia, kita kena masukkan gol. Sementara tak ada orang. Okey. Lari. Lagi. Siapa tu? Ah, ginger. Ah.
Lari. So saya defend kat sini, goal kat sini. Dia nak serang tak ni? Zapdos, tak nak serang eh Zapdos. Oh no, dia mahu dah dapat bayar. Weh, ramai. Lari. Cepat. Ramai yang ni atas eh. Okey. Cantik, jom. Masukkan ni. Okey. Ada lagi? Mana? Ah, tu. Kenapa dia macam tu? Okay, saya akan turun sebab lima dah ni. Oh. Oi, dia guna tu. Hei. Ui. Tepi. Oh, sudah. Kita lari. Mana yang lain? Cik. Okay. Dekat beda. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. You win. Nurul Nadia. Waalaikumsalam. Terima kasih share. Tak perasan dah sebab tengah tengok ni. Tak perasan ada komen. No innerwear selected. Oh, innerwear. Okay, nak try my ranking. Ranking. Defender. Eh? Mana ambil defender? Orang. Dan dia. Okay. Sekejap. Minasaw. Undergoss. Lobo. Kario.
Apa ni? Abang, abang share. Terima kasih bang. Hanif Ahmad. Enggak ni, enggak ni. Tu, oh, pada menyorok tu. Okey, cantik. Ada kosong tak kat bawah? Kosong, kosong, kosong. Let's go, let's go. Masukkan bola. Ayos, ayos. Jom, camida. Cao, cao. Cantik, cantik. Dah masuk belum? Kamu dah masuk belum? Lari, lari, lari. Kita masuk. Kita pergi dekat. Oh, defender tak ada kat sini. Semua turun bawah ke? Aduh. Tak ada orang kan? Kita masukkan Eos dulu. Eos dulu, Eos dulu. Okay, cantik, cantik, cantik. Oh, lemak dah ada dah. Oh, dia mula turun. Jom, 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 jom. Mana, mana, mana? Oh! Ambil. Oh, okay, dah datang dah tu. Oh, dah ramai turun pula. Kita serang kat sini pula. Kat sini. Macam dia ni tak evolve lagi. Lambatnya. Okay, lagi. Kosong, kosong, kosong. Jom, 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 jom. Macam mana? Oh. Jom, jom, jom. Macam mana? Oh. Dah ramai turun. Let's go, let's go, let's go. Masukkan yours. Cantik, cantik, cantik. Kita kena keluar kat sini. Okay,
Oh. Okay. Push. Lenguh meh. Lenguh jari. Sekarang pukul berapa? 9:10. So last main stadium standard. Ambil yang ni. Sekejap. Exercise jari. Lambat lah dia masuk. Cepat. Defender. Attacker. Defender. Attacker. Defender. Attacker. Guna ni lah. Kembali lagi. Set L. Oh, top part. Okay. Oish. Set item. Sempat. Wih, lajunya. Lagi dekat situ. Lagi ya. Dekat dengan ni pula. Nak kena memang besar ni. Weh, cepatnya KO. Okey, dah besar. Pikachu. Weh, semua itu atas. Mak, ai, mai di atas. Ush. Jadi besar dia jadi lambat pula. Dia gerak. Ai. Ush. Besar lagi ya. Kena besar ni.
Barbasaur dekat situ. Ush, ramai lah kat situ. Dia. Mata. Uish. Besar ni, besar. Oh, bet. Cepat sini. Terlalu bahaya, tidak. Ni lah lain, aduh. Dia teka, teka lah. Dah hancur lah kat situ. Tak boleh lah. Kita pergi bawah. Ya, yeah, gold zone ni kat bawah. Eh, hey, besar tu bukan nak attack. Kamu ni. Hei. Besar ni. Tipu dia juga. Ush. Tak sempat. Besar ni dia tak aktif lah attack. Hmm.
Oh, 5 serang kat atas ha. Oi, oi, saya mau depa depa semua ke bawah kat sini. Demo semua ke bawah ni. Ya Allah. So, 2 orang ki attack kat atas. Kita defend dekat sini ah. Defend kat sini. Oi, Allah. Sempat pula. Aduh. Struggle kat bawah. Kena tukar taktik ni. ZL KO lah. Sekali menjadi lah. Sekali ya. Mana tadi? Tak ada dah. Perim balik dekat base ni. Ada masa lagi 1 minit. Tampar, tampar dia. Sekejap. Lima kat mana? Lima. What a goal! Tak boleh pilih ni lah. Susah nak main ni. Oh, lima serang kat situ. Ada tu lah. Charizard, Charizard. Aduh, ni siapa pula ni? Oh, mati. Okay, tak sempat. Ni siapa ni? Gangster. Tak gangster pun. Balik. Last ambil ni dah. Quit. Thank you.
Ui, cepatnya ya Allah. Azim. Ui, cepat gila. Ui. Dia main laju lah. Okay, okay, Zapdos, Zapdos. Titik Zapdos. Eh, silap. Cantik. Hei, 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 hei. Cantik, cantik, cantik. Cantik, cantik, cantik. Masukkan selagi tak ada orang. Tengok semua etik atas. Cepat, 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 cepat. Tak hilang lagi. Oh, dia mau datang, dia mau datang. Mana yang lain ni? Dia mau buat apa ni? Ui, semua kat sini. Tak puas Azim. Ui, seorang je kat sini. Mana boleh? Besar lah. Aduh, dia mana ni? Kamu ni. Ha. Ha ha. Ha ha. Okay, okay, okay. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Lari, lari, lari. Sekarang semua. Ush.
10. 9. Dia 50 ni. Sempat tak nak masukkan gol? Sempat tak? Tak sempat. Aduh. Tak sempat ya? Ah, tak sempat. Sikit lagi asyik lose ya. Sebaik bukan rank. Ah, dah 8,000. Okey. Attacker, defender. Speed. Water. Sikit je Pokemon dia ni. Tak banyak. Ambil mana? Tengok jap. Pokemon info. Rounder lah. Ini 8,000 obtain. Okay. Test practice hari ni. Normal. Dengan ni. Practice.
Eh, lari pula dia. Ha. Berani ya datang sini. Ha? Benda ni. Yang benda ni.
Ish, alah. Kawasan... Kawasan lima. Lapan dekat ni. Yes. Apa tu? Mana tadi? Tadi nampak dia lari. Sorry, gini lang ba ini nito? Practice partner.